Ini bicara tentang kewujudannya Allah SWT. Dalil muka surat 106 ya. Dalil uji akal di antara ada dan tiada. Nah, jadi akal ni memegang peranan juga dalam menetapkan keisbatan adanya Allah SWT ya. Dalil uji akal di antara ada dan tiada. Dalilun ilzamil aqli bainal wujudi wal adam. Akal tidak boleh menerima dua perkara yang bertentangan dalam satu masa. Kalau kata akal ada, ada. Kalau akal tak ada, tak ada. Tak bolehlah malam masa itu dia ada ke tak ada, ada ke tak ada. Ini maknanya kita dalam keraguan. Dalam ilmu tauhid, tiga perkara ni kita kena ada. Pertama, tidak boleh syak, zan, waham. Syak tu maknanya separuh-separuh. Adakah tak ada, adakah tak ada. Tak diterima tentang akidah kita. Syak. Zan 75% dia yakin, tapi 25% tak yakin, tak diterima juga. Syak dan waham lagi jauh, 25% saja dia yakin, 70% dia tak yakin. Jadi kita bertauhid dan berakidah mesti bulat keyakinan kita. Tidak ada syak dan waham. Satu. Yang keduanya mesti muafakat dengan ahli sunnah wal jamaah. Dan yang ketiganya, mesti kita menetapkan sesuatu adanya Allah itu dengan dalil nakli. Yang kita bicarakan dalil akli. Dalil nakli ini berdasarkan kepada Al-Quran dan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau sudah Quran, ini akal kita sudah tak boleh pakai lagi, tuan-tuan. Kita wajib mengiktikadkan bahawa Allah itu ada. Itulah dia ya. Itu yang disebutkan tidak boleh dengan satu masa akal itu adakah ataupun tak ada. Jika ditanya tentang keadaan asal, adakah ia ada ataupun tiada? Jika jawapannya tiada, termasuk tiada zat dan tiada sifat. Ya, macam kita ni ada, saya ada sifat, ada zat. Kalau tidak, saya pun tak ada. Nah, jadi begitu juga dengan Allah. Bila kata Allah tu ada, sudah tentu dia punya sifat-sifat kesempurnaan. Bila kata Allah tu ada, sudah tentu Allah itu mempunyai zat. Nah, maka mustahil alam semesta ini ada kerana jika ia bermula daripada tiada apa-apa, tentulah ia memerlukan kekuatan untuk ada, sedangkan kekuatan itu sendiri tidak ada. Nah, tambahan lagi, akal semesta yang dapat dilihat, disaksikan. Ini alam. Ini alam. Begitu alam ini dalil adanya yang mencipta, yang mengadakan. Akal kita tak terima, tuan-tuan, kalau Allah tu tak alam ini macam langit. Macam tadi yang dibaca oleh imam tadi ayat tadi, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya kami jadikan langit, bumi, perselisihan siang dan malam, la ayatin li ulil albab, menjadi tanda-tanda bagi orang yang ada akal. Jadi bila kita tengok langit, ayat yang kedua dibaca tadi ya. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Lalu dia ingat Allah sama ada berdiri, duduk, baring, memikirkan tentang kejadian-kejadian. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban
benar. Tadi surah Ali Imran ayat 190. Itu dia tuan-tuan yang dibaca oleh Pak Imam tadi ya. Itu dia. Ini tuan-tuan, itu alam. Alam ni setiap alam tu berubah kan? Alam. Macam tadi siang ditutupi malam, malam ditutupi siang, ada bintang, bulan, matahari, ya. Ini yang berubah itu ada yang berubah. Maka akal kita tak terima kalau tak ada yang berkuasa yang mentadbir itu. Itu dia. Jadi tambahan lagi alam semesta yang dapat dilihat, disaksikan. Itu dalam ilmu tauhid, dalam bahasa Arabnya, suhudul kasrah fil wahdah, suhudul wahdah fil kasrah. Suhud ni pandang yang banyak, ingat kepada yang satu. Pandang yang satu, ingat pada yang banyak. Nah, itu dia. Ini tuan-tuan, semesta yang dapat dilihat, disaksikan dengan mata kasar, malah dapat dirasa sekarang ini. Berubah dari satu keadaan ke satu keadaan. Macam kita, macam tadi siang ini malam. Ya. Nanti kita sekarang ni tak okey lagi. Ya. Lepas pukul 2 tengah malam tu nak tidur, rehat. Ya. Ada orang tak nak tidur. Ini zalim namanya kalau orang tak nak tidur, tuan-tuan. Sebab wa ja'alna naumakum subata, kata Allah. Allah Ta'ala menjadikan tidur itu untuk rehat. Jadi itu semuanya ya dirasa sekarang ini. Berubah dari satu keadaan kepada satu keadaan. Macam kita dulu, tuan-tuan, muda-muda macam mana? Muda. Orang muda jarang pergi masjid lepas kahwin. Pergi pusat pun dia tak nak. Dia dalam bilik aja, tuan-tuan. Orang yang sudah tua, dah 70, bilik pun lain-lain. Ada 70 lagi, ada projek. Tak ada lah, tuan-tuan. Itu berubah nama dia. Itu dia. Keadaan lain. Siapakah yang menjadikan ia ada dan menyebabkan ia berubah? Siapa dia? Jawapannya Allah. Itu sebab, tuan-tuan, kalau ada manusia hari ini menghina Allah, kalau ada manusia hari ini menghina Rasulullah, orang ini jangan dibunuh. Jangan dibunuh. Ini disebut dalam surah Taha ayat 74. Orang yang dalam WhatsApp tu dikata bunuh aku terus. Jangan. Innahu mayyati rabbahu mujrima. Sesungguhnya orang-orang yang menghadap Allah dengan keadaan dosa, itu dosa. Tempat dia di mana? Fa inna lahu jahannam. Jahannam. La yamutu fiha wa la yahya. Orang ni kita siksa. Jangan bagi mati. La yamut, tidak mati, tidak hidup. Disiksa. Jangan bagi mati, nanti terus dia tak ada pengajaran bagi orang yang hidup, tuan-tuan. Ini dia. Berasah aja dulu. Itu dia. Orang macam ini. Syaitan, tuan-tuan, tak menghina Allah. Syaitan. Buka dalam surah Ibrahim. Inni akhafullah rabbal alamin, kata syaitan. Sesungguhnya aku takut kepada Tuhan yang penguasa alam ini. Syaitan pun takut. Abu Jahal, Abu Lahab, tuan, walaupun dia musuh Nabi, dia tetap pernah menghina Allah. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaquluna Allah. Jika kamu tanya orang kafir itu siapa yang menjadikan langit bumi ini, dia akan jawab apa? La yaquluna Allah. Allah. Kalau dah Allah tu menciptakan, dia yakin itu Allah mencipta, itu namanya. Kenapa orang kafir itu dia menyembah yang lain? Pasal itu akidah rububiyah. Kita ni akidah al-uluhiyah. Bukan saja kita meyakini Allah itu yang mentadbir, Allah itu yang mengadakan, yang berkuasa, yang berkehendak, tapi kita layak pula dia saja yang layak disembah, yang kita mohon. Sebab itu kita hari-hari baca Fatihah ke apa?
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Dikau sahajalah ya Allah kami sembah. Akan Dikau sajalah kami mohon pertolongan. Jangan. Coba kalau kita ditimpa musibah, ya. Hujung-hujungnya kita ngadu apa? Ya Allah. Itu di dalam kitab La Tahzan. Ya, La Tahzan. Kalau kita dalam kapal terbang ke, dalam kenderaan ke, dalam lautan ke, tiba-tiba lautan bergelora. Ya. Jurumudi itu hilang, punca kemana pergi? Pecah perahu itu di tengah lautan. Siapa yang kita seru? Pasti ya Allah. Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus. 3 kegelapan. Gelap malam. Gelap dalam perut ikan. Gelap lautan. Siapa disuruh dia? Kita yang tolong-tolong, tak ada. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu. Jadi balik kepada kitab lah. Itulah dia. Ya. Siapa yang merubah itu? Allah. Tuan-tuan, kalau kita ni ada kuasa, kita nak tak jadi orang tua macam ni? Kalau boleh mudah berlaku. Tapi kenapa kita berubah? Ya. Dulu kita muda-muda, sekarang dah pencen. Ya. Sebab itu hari saya ada ceramah di satu persatuan pop dekat Taman Sentosa, dekat surau yang ada ikon persatuan pop. Saya ingat pop ye, rupanya persatuan orang pencen. Cikgu-cikgu pencen, tuan-tuan. Pop. Semuanya 60 ke atas itu, tuan. Tajuknya pun tajuk Sekaratal Maut. Tajuk dia. Itu. Logiknya pula, yang kita keadaan asal adalah ada. Ada itu merujuk kepada adanya Allah. Yang wajiban wujud. Yang ada tanpa permulaan qadim. Kerana dia yang paling mula, tetap kekal tanpa binasa. Itu baka. Itu dalam sifat 20 itu wujud qidam baka. Ya, akan dibahaskan dalam kitab ni. Ya. Dan kewujudannya, nyanyanya Allah tidak memerlukan yang lain untuk menjadikan dia. Tanpa tahasis, kalau dia berdiri tanpa ada tempat. Kalau bertempat, barangnya tempat itu makhluk. Sedangkan Allah itu adalah qadim. Allah itu yang maha segala-galanya. Dia yang menjadikan, yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Ini yang penting. Sifat kamalat. Kamalat. Sifat kesempurnaan. Begitu tuan-tuan. Kita belajar ilmu tauhid ni senang saja. Jangan kita susah kepala. Fikir. Aku yakin bahawa Allah Ta'ala itu ada. Dan Allah itu mempunyai kesempurnaan. Tidak ada tolak banding. Dalam surah Al-Ikhlas itu cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Katakan ya Muhammad, Allah itu esa. Allahu samad, tempat seluruh makhluk berhajat. Lam yalid, tidak beranak. Walam yulad, tidak diperanakan. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Hari ini macam-macam. Kalau orang Kristian kata ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak, ada pula mengaku Tuhan Ibu pula. Jadi dia sanggup jadi ibu, jadi Tuhan Ibu pula. Jadi ibu. Ada sekarang. Macam-macam tuan-tuan berlaku di zaman-zaman akhir zaman itu. Ini sebenarnya menyadarkan kita sebagai orang yang berakidah, sama ada kita ni mendalami akidah itu atau tidak. Kalau kita macam, yalah, tidak yakin, tuan, habislah. Ya. Segala sekarang ni orang lain agama, dia menyerupai agama Islam. Pakai songku, pakai jubah. Ya.
Ini hati-hati sikit hari ini, ya. Sebab seluruh Nabi yang diutus oleh Allah berkenaan akidah sama, tuan-tuan, sama. La nufarriqu baina ahadim mir rusulih. Tidak ada perbezaan antara Nabi yang diutus oleh Allah Ta'ala itu berkenaan dengan menyeru manusia supaya mentauhidkan Allah.